let it bang, bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih sudah klik video ini and welcome back to my channel YouTube TVP Tazkirah Viral Podcast. Sebelum itu, jangan lupa like, share, komen dan subscribe and turn on to notification bell untuk dapatkan update terkini daripada channel ini. Okay, so topik kita pada kali ini adalah pengenalan stres. Definisi stres: menghadapi pelbagai kenaikan kos keperluan dan perkhidmatan dalam kehidupan hari ini serta keadaan ekonomi dunia yang tidak menentu menyebabkan ramai di kalangan kita yang mengatakan diri mereka dalam keadaan stres. Bagi kalangan pelajar yang sedang menunggu keputusan peperiksaan yang penting seperti ujian penilaian sekolah rendah UPSR, penilaian menengah rendah PMR, sijil pelajaran Malaysia SPM atau mahasiswa di peringkat universiti dan college, ramai yang mengalami stres di saat menanti pengumuman keputusan peperiksaan tersebut. Begitu juga dengan orang kampung. Apabila banyak harga barang naik menjelang hari-hari perayaan, mereka turut mengalami stres. Stres merupakan ungkapan yang sering dikaitkan dengan hal-hal yang negatif seperti gila, gelisah, tertekan, tidak mampu berfikir, jiwa yang resah, pemarah atau hal-hal negatif yang lain. Kita barangkali amat biasa dengan istilah atau ungkapan ini. Ini kerana mungkin setiap hari kita mengalami stres. Mengapakah ini berlaku? Stres berlaku apabila keadaan tubuh badan atau jiwa kita mengalami suatu keadaan atau situasi di luar kebiasaan diri kita. Pada umumnya, manusia pada segenap peringkat dan usia memerlukan rangsangan atau stimulus untuk berkembang. Tanpa stimulus atau rangsangan perkembangan manusia sama ada dari aspek fizikal dan psikologi, perkara ini tidak akan berkembang secara optimum. Umpamanya kanak-kanak atau remaja yang tinggal di bandar, golongan ini amat mudah untuk mendapatkan maklumat yang berkaitan dengan isu-isu seksual. Kita sedia maklum bahawa pelbagai maklumat yang boleh digali oleh golongan yang tinggal di bandar ini. Keadaan ini akan menyebabkan mereka cepat matang jika dibandingkan dengan anak-anak atau remaja yang tinggal di kampung atau di daerah pedalaman. Ini membuktikan rangsangan atau stimulus memberi sumbangan yang cukup besar terhadap pertumbuhan dan perkembangan jiwa manusia sama ada dari aspek positif ataupun negatif. Secara umumnya, manusia sering terdedah kepada rangsangan-rangsangan dalam kehidupan seperti yang pertama, faktor persekitaran, iaitu keadaan di luar tubuh manusia yang bersifat fizikal ataupun bukan bersifat fizikal seperti cuaca. Keadaan cuaca atau suhu yang sangat panas menyebabkan kita berusaha untuk mengambil sesuatu untuk mengipas-ngipas diri sendiri supaya badan menjadi sejuk dan tidak berasa kepanasan. Kedua, bunyi yang terlalu kuat atau bising akan memegahkan telinga dan sekaligus mengganggu tumpuan diri untuk melakukan sesuatu, termasuklah tahap rehat yang sempurna. Yang ketiga, kepadatan atau kesesakan. Ruang yang sempit dan dipenuhi dengan ramai orang akan menyebabkan kepadatan yang tinggi atau kesesakan. Ini menyebabkan orang yang berada dalam keadaan tersebut emosinya mudah terganggu atau tertekan. Yang keempat, harapan diri. Seseorang yang bercita-cita besar sering terganggu atau tertekan untuk mengharapkan agar cita-cita atau apa yang diharapkan itu akan dapat diperoleh dengan cepat dan mudah. Harapan yang tinggi ini akan menyebabkan dirinya stres dan amat buruk lagi jika harapan, impian atau cita-cita tersebut gagal. Yang seterusnya, hubungan dengan orang lain. Berhubung dengan individu yang sukar, mementingkan diri sendiri, bersifat kuku besi, bergantung pada orang lain atau mudah mencampuri urusan orang lain boleh menyebabkan timbulnya stres. Ini kerana individu seperti ini turut mengganggu ketenangan dan ketenteraman hidup kita. Yang seterusnya, tekanan masa. Tugas atau bebanan kerja yang banyak dalam masa yang terbatas akan menyebabkan diri kita stres. Umpamanya kerja yang banyak perlu diselesaikan dalam tempoh 2 hari sahaja. Yang seterusnya, keperluan penampilan diri. Umpamanya kita akan menghadiri majlis keramaian atau istiadat rasmi atau majlis perkahwinan yang menuntut penampilan diri.
atau image yang anggun serta memerlukan pakaian atau aksesori tertentu. Perkara-perkara seumpama ini akan menyebabkan diri kita stres. Yang terakhir, keterangan dan harga diri. Perasaan gelisah, tidak tenteram serta tidak yakin terhadap diri sendiri yang timbulkan oleh fikiran kita sendiri akan memudahkan diri kita mengalami stres. Yang kedua, faktor tubuh badan atau fisiologi. Perkara-perkara yang berkaitan dengan proses perubahan diri atau pembesaran tubuh badan ataupun keadaan diri secara fisiologi berubah, seperti bullet nomor 1, proses pembesaran fizikal kanak-kanak ke alam remaja. Bagi remaja yang kurang memahami proses perubahan fizikal dan fisiologi yang berlaku ke atas diri mereka yang begitu mendadak, seperti kedatangan haid, badan berbau, tumbuh misai, perubahan fizikal tubuh badan di bahagian punggung dan dada bagi remaja perempuan, suara berubah, tumbuh jerawat dan lain-lainnya telah menyebabkan mereka stres dan juga merasakan jiwa mereka. Bullet nomor 2, proses menopause. Bagi kaum wanita yang meningkat umurnya akan mengalami peringkat menopause atau terhentinya kitaran bulanan haidnya pada peringkat atau tempo menopause ini. Antara tanda-tanda yang dikenal pasti ialah seperti sakit-sakit atau sengal tubuh badan, muka terasa panas, kulit kering, susah untuk tidur dan sebagainya. Keadaan di luar kebiasaan diri ini akan menyebabkan ketidakselesaan serta menyebabkan mereka mengalami stres. Bullet nomor 3, proses penuaan. Proses ini dialami oleh semua orang, seperti kulit berkedut, rambut beruban, pandangan makin kabur, perut buncit dan sebagainya. Bagi sebahagian orang, keadaan ini amat merasakan kerana aspek fizikal dirinya yang melibatkan kecantikan dan ketampanan kian hilang. Oleh sebab itu, barangan kosmetik atau kecantikan seperti produk anti penuaan, menghitamkan rambut, mencerahkan wajah, menegangkan kulit dan sebagainya amat laris di pasaran. Bullet seterusnya, tempoh kedatangan haid. Bagi kaum wanita, tempoh menjelang dan ketika kedatangan haid amat meresahkan mereka. Badan terasa sengal-sengal, semangat menurun, perut memulas-mulas dan suhu badan lebih tinggi dari kebiasaan. Keadaan ini menyebabkan sebahagian wanita mudah tersentuh jiwa mereka. Yang seterusnya, menderita kerana penyakit. Keadaan emosi orang yang sihat dengan orang yang sakit sangat berbeza. Orang yang sedang sakit lebih emosional kerana keadaan fizikal tubuh badan yang tidak selesa serta mengalami kesakitan di bahagian-bahagian tertentu. Umpamanya kita mengalami sakit gigi, sudah tentu emosi kita mudah terganggu apabila ada orang membuat bising atau mengganggu kita. Berkemungkinan kita boleh menjadi marah dan emosi terganggu. Nombor 3, faktor fikiran. Ini bermaksud bagaimana kita mentafsirkan sesuatu kejadian dan mengambil sikap terhadap kejadian tersebut. Sebahagian orang mampu bersikap positif dan ada orang memandang negatif terhadap sesuatu yang berlaku terhadap diri kita. Sesungguhnya dalam sesuatu perkara yang berlaku terdapat orang yang berfikiran positif dan mengambil pengajaran dan iktibar dari peristiwa tersebut sehingga dia hampir bangkit kembali. Namun terdapat juga insan atau manusia yang mengambil sikap negatif dari sesuatu kejadian lalu dia kecewa, cemas, gundah gulana sehingga mengakibatkan produktiviti kerja yang dilakukannya merosot. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa like, share, komen dan subscribe and turn on to notification bell untuk mendapatkan update terkini daripada channel TVP ini. Okey, dan Tazkirah Viral Podcast tamat. Bye bye. Stres itu pertama kali digunakan istilahnya untuk ilmu fisika, di mana digunakan tekanan untuk logam, itu disebut stres. Sejauh mana tekanan itu mampu mematahkan logam tersebut. Di bidang ilmu psikologi atau di bidang ilmu psikiatri, ilmu kedokteran jiwa, stres ini digunakan untuk istilah tekanan yang menekan kondisi psikologis atau kekuatan mental. Kita sangat membutuhkan seberapa kuat stres itu menekan sehingga kita menemukan ambang batas stres. Apabila ambang batas stresnya terlampaui, maka bisa menimbulkan gejala-gejala. Ini yang disebut dengan distress. Jadi ambang batas stres yang terlampaui kita sebut dengan distress.
kita sendiri memerlukan eustress namanya, jadi stres yang normal untuk supaya seseorang itu bisa mencapai apa yang ditargetkan, apa yang menjadi goalnya dia, sehingga ada dorongan untuk melakukan sesuatu dengan eustress tersebut. Jadi sebetulnya kita itu harus senantiasa bisa menemukan eustress atau stres yang normal. Jadi kalau kita kekurangan stres pun, hidup kita menjadi hampa, hidup kita menjadi tidak ada dorongan, stimulus ya, rangsangan untuk kita itu bisa mencapai sesuatu atau menuju target kita. Sebagai contoh, misalkan orang kalau tidak pernah ada ujian atau ulangan, mungkin dia tidak akan pernah belajar. Tetapi ketika ada ulangan atau ujian, ada tes, dia kemudian merasakan suatu tekanan, suatu stres. Nah, stres yang masih eustress itu produktif. Oleh sebab itu, kita jangan menghindari stres sama sekali. Tetapi yang penting adalah bagaimana kita mengetahui seberapa ambang batas stres kita, supaya tidak menjadi distres dan kita menjadi tidak produktif akibat distres tersebut menyebabkan keluhan-keluhan di dalam diri kita, seperti misalkan keluhan fisik, sakit kepala, sakit pinggang, sakit mah, kembung, mudah diare. Nah, jadi itu yang disebut dengan distress yang harus kita hindari. Tetapi kita harus menciptakan eustress di dalam hidup kita untuk semakin produktif.